centum. Time for a concertis. Bun. Le. Tu. Du le bun. Du le bun. Ahsantum. رابعاً رتب بن با بن با باب ممتاز باب خامساً سي كرسي أحسنتم كرسي أيها التلاميذ والآن عليكم جميعا أن تقرؤوا وتحفظوا لكل ما درسنا اليوم أنا جوم sama-sama kita baca, hafaz apa yang telah kita pelajari hari ini. Wa akhiran, la tansa ala like, subscribe, comment dan share. Wa ila liqa, ma'assalama. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom mari pelajari bahasa Arab. Bahasa indah, bahasa Al-Quran. Mari pelajari bahasa ini, bahasa yang suci dan murni. Hayya bi hayya You made me